Aku suruh mulai ke, yeah. Tolonglah, menyanyok gitu. Tolong. Meme fak mol. Meme fak mol. Meme F-U-C-K mol. Metal NFS aku. Gini ya, kemudah lah kalau tak share, apa nama panggil kalau tak share, like eh, share je, share. Sudah. Abu dah tua. Why gelap? Why? Oh, I see. Hello. I see big. What? Hello. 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 Dengar. Saya tak boleh add game capture ni. Dia beruk tu lah. Boleh dia. Nak ajak soal tu. Di live lah. Malah. Jangan nak ajak soal. Haa boleh. Live aku ke live? Boleh. Bunyi. Nice. Masalah. Okay guys. Sekarang. Saya nak stream lagi coy. Masalah stream pandang-pandang doang ini mah. Adik sama Adik Babas, apa nanti? Left banyak. Main coy. Banyak. Empat orang ya. Eh, goblok. Salah. Tak apa bila lagi nak typo. Cuba bang. Belum lagi aku tak boleh on. Dah, aku kena. Okay guys, saya end stream dulu buat seketika guys. Ada problem kat live saya. Okay, bye. Cikom. Leru. Hah? Main stream lah. Eh, no. Ya. Yeah. Aku live balik. Ya. Yeah. Nak end stream tak boleh ni. Why? Goblok. Why, cok? Why? Ya, zoom. I don't know why. Eh, toilet and stream tu. Ui, apa ni? Yeah. End live, okay. End live tu. End stream. Aku nak restart bentar komputer aku. Ada problem ni. Aku restart komputer sekejap lah. Ya, suara tak bunyinya. Hello? Suara mu tak bunyi. Ha? Huh?
you voice tidak bunyi dalam stream. Bunyi tau lah. Ya, yeah, serius. Saya sedang tengok sekarang. Hello. Bunyi tak? Slow mak. Ya, sawa tak bunyinya. Oh, tegas orang, boleh-boleh sorang. You voice tidak bunyi dalam stream. Bunyi tak lah. Ya, saya tak nak. Aku nak tengok punya bunyi. Aku nanti sabuk ni. Aku betul bik kan. Slow. Ada kena kuning kat aku cak. Jadi kena kuning ni. Sama lah, ia ada line kuning ke? Di Bika ni. Macam di Bika kuning. Di tak ada cak. Di stream tak ada. Memang di computer kita ada. Aku tak tahu nak buat guna, aku pun ada tadi. Okey je, grafik je. Okey je. Hai. Hai. Ya. Ya bos. Copyright cuy. Sedap. Hah? Masuk lagi. Never speak. Oh. Belum wait. Go on. Ya nak cakap pasti cuy. Okay. Wait. Abang jahat. Aku tu cinta berat. Mana? Gila. Aku Raja Sa- apa ni? Dengar sok mau bunyi kipas eh. Bunyi kipas kita tak aku eh. Tak perlu apa ada senyap. Suasana senyap. Anjing. Goblok. Eh, Wano ni komputer aku buka semacam ni. Aku ya lah. Kalau aku tak, aku live beres lah. Kipas tu. Bentar. Tak perlu aku nak setting lah ya. Yeah. Eh, sebab apa komputer aku buka semacam ni? Aduh. Eh, abang jahat. Ada dapat member tak online. Oh.
Ya ya. Ada problem besar ni. Wait. Aku nak setting lah aku entah. Sabar ya. Leh aku komputer aku bergerak ni apa eh? Leh gini. Tuh. Eh. Lagging. Lagging kau ni. Aku dekat CTRL Windows BL laptop. Control Windows BL. Windows BL B B B. B. Tak tahu bikin apa? Tak tahu bikin apa? Kita setup. Yelah, Windows B ni. Windows, tidak ada L, Windows BL. Tutup. Gana-gana? Si control Windows B na L. Baik. Jadi ke? Apa lu? Screen aku banyak benda, mentah aku serabut. Nah, masuk tu. YouTube saya tak live. Saya tak live, download. Control B. Control Windows BL. B, huruf B, B, ba, ba. B aja, tak ada L. B dengan L, setup. BL BL Pati dia tulis set up live caption to continue. Okay lagi, dia apa ni, dia reset. You should download or not now? Oh tu tak ya, dia pakai kuat tu. Kat tu. Then? Patutnya then? Dia kalau pun tekan aku ayat ni tu eh. Dia ha? Masa tepat, masa nak buka laptop tu kan yang dia buka password lah. Dia buat gitu. Macam reset dah kuat drive rumah tu. Tak tahu bit. BAL. Tentuk. Tak ada tahu bit. YouTube set up live. Yeah. Betul lah. Oh. Kepi temu kau kaya salah. Okay, betul lah. Kau, ya grafik right. Askar ada grafik tak lah. Go nya. Apa, ah, biar. Ha? Go je lah. Malah aku nak live. Go. Aku lah je live semua. Nanti lah. Eh, abang jahat. Main lagi cuy. Dari jauh ke Hello. Hello. Senyap cuy. Barang mana santai-santai kau. Tak senyap. Aku tengah komen di live. Baca. Kau tak ada tiga. Tunggu. Good news. Ada masih tak komen? Go on. Masuk kat my wallet ni bapa ni. Senyap. Mendi kau naik. Dia kau naik. Kenapa?
marilah tolong aku meta grind ni dua game lagi. Lima. Eh, malah dah. Boleh tak malah? Dua game lagi hit lima. Waktu kita main tak ada siapa puah. Tolonglah. Contoh dah ni naik. Smooth coy life mucoy. Anjay. Smooth wallet life. Smooth wallet life. Life sistem PS tu. Boleh tak boleh PS tak? Tak tahu aku tak boleh tengok FPS berapa tengok. Tak ada. Kalau setting 1.860 FPS. Aku baru 700. Baru 720. Aku tengah 0.10. Dia boleh FPS. Dia boleh begitu. Ah, mana mu? Boleh. Smooth cok, anjing. Nampak lah. Ini lain-lain just terbaik. Ini rest sahaja. Rest banyak sikit, biar dapat hit. Bye. Mi invite dah ya? Mi invite dah? Mi invite dah? Aku invite mu? Bukan, aku invite pun okey. SK. Random orang invite. SK lah. Random orang invite. Aku gay set goblok. Dia invite tu tu semua lagi. Aku cari apa? Sekejap. Aku duduk ke atas. Main speed track aja. Duduk situ. Ha? Main speed track ah. Naik dah sikit level. Naik sikit hit. Naik sikit-sikit. Ha ah. Kan ada speed track depan tu gear straight eh. Main dalam dalam tu juga. So molek copyright. Molek copyright. Ni baik dah. Oi, delay teruk cuk. Live mu. Delay tak ada tak teruk. Delay kot lah. Live mu delay. Delay 5 second tu. Delay. Ni standard ah. Kalau tengok kita eh. Delay ni dia delay
Kalau real life macam competitive eh. Macam game lagi lagi ke. Pak macam screen 4G real life eh. Tadi. Asy wishlist nice. Lah. Wah, ni FPS tak boleh eh. Macam komputer aku ada something wrong. Aku tak tahu pula ada tu. Nanti apa pula aku ni. Apa tu? Launcher ke? Duk gila ya. Aku download lama dia terlalu cepat apa sehari ni. Alright everyone, the hunt is on. Go get him. Allah batuk. Alligator. Mu mu elok apa boleh kat aku. Pak mohon. Dia cuma dia wah. Just found that damn driver again. Don't let him slip. Suspect from before has reappeared. I want all available units to back out there. Oh. I've got you now. Wait, gana. Oh no. Like around here. Oh. Ini kira kita perlu gini gitu. Aku tak apa apa aja. Pak ada apa? Let's be. Tidak apa. Kalau nak ambil ultimate plus, tak payah race. Tak payah race tiga, hit 3 tu ni. Ultimate plus bukan race hit 3 ni. Ya, hit 5 ni. Aku duduk cair.
sending pursuit. Don't know how, but they got away. I don't like quitting, but I guess I'm being one. Ada juga ni. Dah kita di sini. Babi tak naik pun lagi. Pak lah. Naik tiga lah. Kat angin ni kan. Mau ambil darisnya. Aku
Masih okey. Jauh juga lagi apa apa. Sudah juga lah. Go ahead and run. Won't get far. Got eyes on that car from earlier. I'll chase after it. I want everybody back on this driver ASAP. Don't let him get away again. Oh, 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 oh. Deep there. Ricky. Dia tengok down. Down. Oh, dia fikir dia go down. Stingers are being set up ahead. Just hoping it works. Copy that. I see. Just have one back. We don't have spare units. Get creative. Deal with it. I can't maintain enough speed in this pile of shit to stay in the chase. Calling off the pursuit, Jarvis gave us a slip. Damn it, we ain't gonna find him if we stop looking. Oh, no. Drop action mobile. Kau tak ada baca ni. Thank you.
Unit 5 dah ya? Unit 5 dah. Unit 5 dah ke? Dia tak pernah pergi lima, kau malah nak sampai lima. Hah? Dia tak pergi lima, macam tu. Kau malah nak sampai lima. Okay, hide from me. What do you know? We're getting another chance at that suspect. Got a visual on the suspect. Mana cari dah hit lima tu? I want that driver found. No excuses. Aku nak balik hidup mata ni. Kita aku gila babi tu. Aku ada, ni cari lima dah. I got the subject's car in sight. Mark by suspect located. I'm too far behind. Gotta turn this chase over to the rest of the squad. Start a chase, we go hardcore all the way. Hey, just FYI, we're dropping spikes in the road up ahead. Okay, got it. The crew's got to step up to keep up with us. Tell them to get going. Called up a few more patrol cars to help you this time. Bamu wak gua tengahnya. Got visual on the suspect vehicle. Shit, I can't see him anymore. Suspect was last seen in the area. Start searching. Hello. Tadi aku ni spike try. Mati dah yang bocor. Berapi-api tanya kau ni. Kau tahu ke mana ni? Hari tadi. Hari tadi. Got owned. Are you actually chasing them? All that work to nail this driver just so we can call off the chase? Bullshit. Mundur sini lima. Aku tak ada hit ini kosong.
Pukul 5 dah. Dia semua kan. Mana resident jom? Tahu. Kalau aku tengok. Oh ni. Terus mulai. Besok hot gitu kan, hot kamera duduk bawah betul-betul ni. Kamera ni lah. Kamera game duduk bawah betul-betul. Kalau aku akak sikit view kamera itu. Okay, ada FPP, lepas tu ada hot bawah sikit tu, naik atas sikit tu. Follow sini. Kamera, kamera, kamera game. Oh, C ke? Yelah, C. Okay, kita pakai control. Mungkin kamera gitu lah. Baya tu kalau bangun tak apa lah. Ni baik dah. Tak ada masa. Tak ada mode aku. Jana? Jason. Oh. Main kali ni tau. Hey. Off not turn. Tak buat. Found that damn driver again. Don't let him slip. Snap back to reality. We got the hunt back up and running. Flip on the siren to get after them. Allah terbabat laju-laju ni. Found him. Terbabat. Aduh. Terbabat pulang.
Apa bini dulu? Aku nak gembeng kok ni. Pak molek babi. Kan aku nak lihat yang bunyi. Finding them, and don't let them creep away again. Ah, anjing molek. Tak ada bagi babi. Iya, aku. Oh, iya. I want everybody back on this driver ASAP. Don't let him get away again. Subject vehicles out of view. Don't know where they went. Spread out and search for that vehicle. They can't have gotten far. Kok aku ni ibu-ibu orang boleh hidup lah. That's enough for one night. Get some rest. Kau tak dapat part bodoh. Babi molek. Tepuh ngelang-ngelang. Tidak aku dapat top 5. Dia dapat part. So, when are you gonna get your own place? Rabut aku main. Don't listen to him.
Dia macam mana? Mana dia? Adik? Adik? Ah, kejap seko. Tak dapat part bodoh aku dah lah. Tak dapat part waktu kena igap. Igap? Om. Kereta aku damage dulu. Tolak. Ada lagi tu hacking CD. Aku sudah guna dah malah. Aku tak dapat part ni malah, aku sangat main malah. Mata pagi. Aku main pagi lah. Tak ada. Aku nak dapat part tu tapi kat orang gitu lah. Mujur-mujur aku baru. Grinding took a lot. Now recharge for tomorrow. Yep. Kena? Sepeda tu garas. Ya, baru masuk. Baru masuk lah. Tiba-tiba dah baru tu. Tiba-tiba. Ya. Flash again. Bye-bye. Hi, guys.
Babi, tika, kena tengok tika per second lah. Tika per second. Yes. Babi boleh. Mari kita check in dia. Yeah. Eh, oh, tak ada tengok dah tika per second anjing. Oh ni. Huh? Berapa second? Bodoh, tak ada tulis berapa second tika. Tama-tama nak off aku. Oh, aku beri dia. Tama lagi lah kita eh. Eh, baik. Baik ke? Tidak salah-salah. Tidak ada. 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 Tidak kita tu buka kita nak makan ke ni pakai time lah. Hei kata ni aku tak pick up dah. Tak pick up ni kata ni makan dah tu lagi makan dah kata ni bakal ni. Hanya, aku bakar dan bakar ni. Oh, kita ada, nama kita ada, utai tak ayah. Ni sini ya, nak seling. Esok lah, esok aku jumpa yang nak seling setia. Esok lah. Ni, tak boleh tak boleh. Bawa dia tak mahu, muka aku naik motor ni banyak bagi nak bawa. Dah aku game. My game, kalau dia main game kita nak game FPS. Ya kalau boleh lah aku suruh chat ni main game. Jadi tunggu sehari tu. Kena. Dok malam nak sampai jadi bola. Nampak jadi bola main challenge lepas tu banyak banyak kerja. Nak aku tunggu lah. Kena. Oi, perkak ni. Gus ni. Kita kat jenis gus. Dah tahu dah. Hah? Eh. Ada. Tadi aku tu ni jok angka mode ya sebenarnya. Yalah. Sedap juga isap. Sedap juga isap pok angin. Kenapa? Sedap juga isap pok angin. Beres. Aduh. Aku tu ubik dulu lahnya. Kau singkat Discord.
closing kod Discord. Buka kamera. Tak boleh cuba lah. Buka kau. Tak boleh cuba muka. Ni aku buat closing. Aku buat closing untuk kamu. Okay. Ya, aku buka Discord dulu. Buka Discord kan? Ya, aku buka kamera. Oh, dah masuk muka aku. Buka Iris kat pang, buka kamera aku. Aku nak closing kau ni. Cek kah? Cek ayat lah. Aduh. Dekat ni. Dah. Buka dah. Buka lah ni, sini ni. Nampak muka aku ni? Nampak, apa tengok lah. Okay. Okay guys, sekian dulu pada saya, daripada kami. Saya dan Daniel, saya mewakili Daniel untuk closing pada hari ini. See you next stream and semoga terhibur tengok stream ni dan bye-bye. Bye. Bye. Bye guys. Bye. Nak dengar suara.